Keringnya kulit ni, tak ada confident lah. Mesti best kalau boleh buat spa kat rumah. Jimat masa and duit juga. Tapi, nak guna apa? Wow, bestnya body serum ni. Dia ada triple bright formula, 50 kali vitamin C dan E dan glutathione untuk mencerahkan kulit dan niacinamide untuk mengurangkan bintik hitam. Paling best, body serum ni dapat membaiki dan melembapkan kulit dalam 7 hari je.